Kebiasaan weekend saya akan balik Sungai Mas. So dalam nak balik pasir gudang tu, saya beli buah kat tepi jalan dekat dengan sekolah kebangsaan, sekolah rendah Sungai Mas. So this is cempedak. Sedap gila, okay, cempedak. Kalau kat kedai ni memang mahal gila, okay. Nak kupik cempedak pakai minyak, okay. Nampak bongkah dia. Bongkah dia besar-besar. Tak banyak lah. Ada 12 biji je. Tak banyak. 4, 2, 4, 12. Senang kira kan? Bolehlah. Bolehlah ni. Guna je apa yang ada. Ini pun dah tinggal sikit tau. So saya nak buat tepung dia, tak nak cair sangat. Kita nak pekat-pekat je. So nanti cempedak tu nanti dia akan disaluti tepung tu macam kondok macam gitu. Wah, kondok kau. Lepas tu campur sedikit tepung jagung. Tepung jagung ni untuk dia lagi melekat. Ha, kalau biasa kalau masakan kan letak tepung jagung kan untuk dia sticky kan. Ha, inilah function dia tepung jagung ni. So kita letak air sikit je. Tak nak letak air banyak sangat tau. Letak sikit-sikit kacau, letak sikit-sikit kacau. Sebab kita nak dia sticky, kita tak nak dia cair lembek sangat. Macam ni pun boleh. Memang nak buat sikit je. Sebab cempedaknya pun sikit saja kan. Letak garam sebagai perasa. Siapa nak letak gula terpulang. Nanti rasalah double up manisnya. Sebab cempedak ni memang dah manis kan. Sekarang cempedak mahal tau. Ni pun kau bayangkan, 1 kilo RM12. Dalam dia 12 biji. Kau rasa. Okey, selamatlah menggoreng. Gorenglah dengan goreng garing, okey? Goreng dengan hati yang penuh dengan cinta gitu. Nampak tak saya dah goreng dah? Sedapnya bau dia. Nampak kan? Panas. Sedap. Cempedak ni memang dah masak, dah harum, dah wangi. So, kita api tu masa goreng, api tu buka besar je. Buka besar, biasa je lah, medium, tak payah buka slow. So, dia akan crunchy di luar, okay? Aduh, nampak tak? So juicy, okay? So juicy. Ya Allah, makan cempedak goreng ni kan adalah satu kenikmatan tau. Tahu tak satu kenikmatan selain daripada makan raja buah durian tu? Sedap gila. Ah, crunchy. Ouch. Nampak tak crunchy dia? So crunchy. Kalau pakai tepung gandum biasa pun dah boleh dah. Biji dia kecil. Kecil. Macam tak nak membesar je. Kecut sangat dia punya biji. Nampak? Ah, panas. Seriously sedap gila, okay. Biji kecil, isi tebal. Puas hatilah, sangat-sangat puas hati.